Selamat malam, salam sejahtera. Ini sambungan kepada apa yang Wan Saiful arahkan kepada Anwar Ibrahim supaya memecat ataupun dengan kata yang lain menggantikan Rafizi Ramli dengan seorang pemimpin daripada Barisan Nasional, yaitu Datuk Seri Johari Abdul Ghani sebagai Menteri Ekonomi. Saya sudah beritahu pendirian saya tadi, yaitu Anwar Ibrahim jangan sesekali mengikut arahan Wan Saiful ini, kerana yang saya fikirkan begini, ini adalah permintaan bilis-bilis yang dalam Perikatan Nasional. Wan Saiful adalah pemimpin yang boleh kita kategorikan sebagai hanya bilis-bilis di Perikatan Nasional. Kalau Anwar Ibrahim tiba-tiba ikut kehendak ikan-ikan bilis yang ada di Perikatan Nasional ini, yaitu Wan Saiful, menggantikan pula Rafizi Ramli, yang saya telah beritahu sebelum ini. Saya katakan Rafizi Ramli sangat kompeten menjadi Menteri Ekonomi. Dia adalah menteri yang terbaik untuk menjadi Menteri Ekonomi. Kalau Anwar Ibrahim menggantikan Rafizi Ramli dan mengikut pula kehendak ikan bilis dalam Perikatan Nasional ini, Wan Saiful, untuk menggantikan Rafizi Ramli, persoalan saya ialah, adakah jerung-jerung yang ada dalam Perikatan Nasional seperti Muhyiddin Yassin, Hadi Awang, Taqiyuddin Hasan, dan paling besar jerung di dalam Perikatan Nasional ialah Hamzah Zainuddin yang merupakan ketua pembangkang saat ini. Tidakkah Hamzah Zainuddin tiba-tiba pula nak memohon kepada Anwar Ibrahim untuk memecat pula atau menggantikan pula timbalan Perdana Menteri yang ada sekarang, yaitu Zahid Hamidi? Tentu ramai yang akan menanti-nanti ini akan diutarakan kepada Anwar Ibrahim, yaitu memecat ataupun menggantikan Zahid Hamidi sebagai timbalan Perdana Menteri. Mesti banyak isu, mesti banyak perkara, mesti banyak sebab yang akan dinyatakan oleh jerung-jerung, ikan-ikan jerung yang besar-besar peranannya dalam Perikatan Nasional ini, terutamanya Muhyiddin Yassin, Hadi Awang, dan juga ketua pembangkang yaitu Hamzah Zainuddin. Tidak adakah kemungkinan jerung-jerung besar ini akan tampil pula memohon supaya Anwar Ibrahim memecat Zahid Hamidi pula dan digantikan dengan orang lain yang mereka lebih suka? Yang persoalan saya tadi ialah, kalau Rafizi Ramli digantikan oleh Datuk Seri Johari Abdul Ghani, kenapa ini jadi pilihan? Kenapa Datuk Seri Johari Abdul Ghani pula pilihan Wan Saiful? Ya, saya tahu, saya sudah baca ada sebab dia katanya lebih kompeten. Tapi untuk menentukan orang itu kompeten atau tidak, mampu melakukan tugas atau tidak, sangat tidak adil. Selepas 1 bulan Anda sudah memberikan penilaian kepada seseorang, apalagi kepada Rafizi Ramli. Kita perlu masa untuk menilai seseorang, sedangkan rakan kita sendiri pun kita perlu penilaian untuk menentukan dia boleh atau tidak. Ini kan pula orang yang hendak kamu kenali. Jadi, adakah kalau Zahid Hamidi, Anwar Ibrahim mengikut pelunjuk ikan bilis Perikatan Nasional ini, tidakkah tiba-tiba ikan jerung dalam Perikatan Nasional seperti Hamzah Zainuddin dan Muhyiddin Yassin, tidakkah mereka tiba-tiba tampil pula mengarahkan Anwar Ibrahim memecat pula Zahid Hamidi? Saya pikir mereka akan guna pelbagai alasan untuk memecat pula Zahid Hamidi. Mungkin salah satunya ialah mereka akan kata Zahid Hamidi adalah klaster mahkamah. Ini pasti, naratif ini pasti akan diulang-ulang dan ulang. Ini naratif yang tak akan sampai habis, sampai kiamat. Kedua, pasti mereka akan guna kedudukan Zahid Hamidi yang bakal dicabar dalam pemilihan UMNO tak lama lagi. Mereka pasti akan cakap Zahid Hamidi sudah tidak punya kuasa dalam parti UMNO. Zahid Hamidi sudah ditolak oleh parti UMNO, dan mereka pasti akan tanya, kalau Zahid Hamidi gagal dalam pemilihan UMNO nanti, adakah Anwar Ibrahim akan terus mengangkat ataupun melantik Zahid Hamidi sebagai timbalan Perdana Menteri? Pasti ini mereka akan tanya juga. Dan yang ketiga, mereka pasti akan membandingkan Zahid Hamidi dengan calon-calon Perdana Menteri yang lain. Nah,
Itu sebabnya saya kata tadi, saya benar-benar tak setuju dengan saranan demi saranan yang diberikan oleh Perikatan Nasional ini. Yang menjadi tanda tanya saya, kenapa orang-orang Perikatan Nasional pula yang sibuk sangat nak ubah-ubah kabinet? Kan yang bosnya pula tak sibuk-sibuk. Macam dululah masa MOU dibuat antara Anwar Ibrahim dalam kerajaan perpaduan antara Pakatan Harapan, Barisan Nasional, dengan parti-parti yang ada GRS, GPS dan sebagainya, yang naik meroyan, kata Sabudin, yang kuat lantang meroyan sehingga langit macam mau runtuh dan jatuh, kata Sabudin, bukan daripada geng kerajaan perpaduan, tapi daripada orang luar yang tak tahu apa-apa, kata beliau, yang tidak terlibat langsung. Saya suka dengan perumpamaan itu. Dia kata, kenapa orang luar pula sibuk nak bercakap tentang hubungan antara kerajaan perpaduan. Jadi saya tambah begini sajalah, mudah saja. Kenapa orang punya keluarga yang ada suami istri, orang luar pula yang sibuk nak ceraikan suami istri itu? Bukankah itu bodoh? Suami istri dalam keluarga tu sedang dalam konflik, tapi yang di luar sana pula yang arah-arah nak bercerai. Adakah itu adil? Saya pikir itu langsung tidak adil. Jadi ya, saya ulang lagi, ini keputusan saya. Walaupun kamu rasa ulang, tapi ini keputusan saya. Saya langsung tak setuju kalau Datuk Seri Anwar Ibrahim mengikut telunjuk Wan Saiful Wanjan untuk menukar Rafizi Ramli, mengikut saranan Wan Saiful ini untuk menukar Rafizi Ramli. Kerana saya takut nanti jerung-jerung besar, pemimpin-pemimpin besar dalam Perikatan Nasional pula yang akan tiba-tiba tampil untuk memohon pula Anwar Ibrahim menukar pula Zahid Hamidi dengan pelbagai alasan yang memang macam logik, tapi saat ini tidak relevan untuk kerajaan perpaduan. Biarlah bah, orang bilang biarlah bah Zahid berjuang untuk dia. Yang kita sibuk sangat nak berjuang untuk Zahid punya kes mahkamah. Kenapa? Lagi pula kes Zahid Hamidi tidak pun dihentikan, dia punya perbicaraan masih diteruskan. Jadi saudara-saudara sekalian, diharap nanti Anwar Ibrahim tetap kuat pada prinsipnya dan tidak terpengaruh langsung dengan saranan-saranan daripada sesiapapun di luar sana selain daripada titah yang di Pertuan Agong. Sekian dulu untuk kali ini. Malaysia kita punya, kita jaga sama-sama. Dan ingat, kamu tinggalkan komen kamu tentang isu pada kali ini. Kita jumpa lagi. Bye-bye.